Hai semua. Hari ini kita nak belajar tentang apps Canva dan juga YouTube Studio. Anda boleh download dua apps ni dalam handphone dan cari di Play Store. Jika suka video ni, boleh like dan subscribe. Okay, first kita buka apps Canva. Kemudian pilih all categories dan cari social graphic. Dia ada dekat bahagian bawah. Gitu, social graphic. Dekat sini ada tulis YouTube thumbnail. Kita pilih YouTube thumbnail. Pusing pula internet. Maaf ya, ada masalah internet sikit. Okey. Dah pun keluar 5 pilihan thumbnail. Boleh pilih mana-mana. Ada banyak pilihan ni, anda boleh pilihlah yang mana yang berkenan. Saya pilih template ni. Jadi kita boleh mula edit. Gambar yang ada tu kita boleh buang dan masukkan gambar sendiri. Biasanya saya akan save dalam galeri telefon dahulu. Gambar-gambar yang kita nak masukkan dalam thumbnail, saya biasanya save dalam galeri handphone. Okey. Kemudian tekan tombol tambah dan pilih image untuk masukkan image dan pilih galeri. Jadi ini gambar yang saya dah save tadi. Gambar Cikgu Helmi. Okey, kita boleh adjust pada ruangan yang ada dan juga edit lah tajuk thumbnail video kita tu. Di sini kita boleh ubah saiz tulisan, jenis tulisan, spacing dan sebagainya. Okey, saiz tulisan tu kita just scroll saja ke kiri untuk kecilkan, ke kanan untuk besarkan tulisan tu. Dekat bahagian bawah ni ada juga pilihan phone. Banyak pilihan phone yang cantik-cantik. Anda boleh scroll sampai bawah. Ada banyak pilihan. Jadi edit lah ikut kesesuaian. Just tarik-tarik je box tu. Kalau tulisan agak besar, boleh kecilkan dan laraskan jarak tulisan tersebut. Biasanya part ni yang lambat sikit sebab kita nak tulisan yang jelas, thumbnail kita ni biar senang dilihat. Pemilihan font tu penting biar senang dibaca. Jadi anda edit lah hingga puas hati. Okay, spacing tulisan boleh adjust dan laraskan ikut kesesuaian, ke kiri atau ke kanan. Ke kiri untuk rapatkan, ke kanan untuk jarakkan. Okay, corak yang ada pada template thumbnail kita tu pun kita boleh ubah sebenarnya. Kita boleh buang ataupun kita boleh kecilkan. Kita boleh duplicate. So, ikut kreativiti cikgu-cikgu lah. Bila dah siap, boleh tekan button download anak panah. Dan kalau dia minta nak download, download draft tu lah. Canva ni percuma cikgu. Dia tak perlu bayar. Biasanya saya akan masukkan dalam save Telegram dan saya save dalam galeri handphone. Lepas thumbnail dah siap, kita masuk YouTube Studio. Kat sini kita cari video tadi yang kita nak ubah thumbnailnya. Bila dah jumpa, kita tekan tanda pensel ni.
Dan tekan tanda pensel tu sekali lagi dan cari perkataan custom thumbnail. Dan cikgu dah bolehlah masukkan thumbnail yang cikgu dah buat tadi. Dah masukkan, tekan save. Dah siap. Thumbnail telah berjaya dihasilkan. Selamat mencuba. Anda boleh lihat hasil contoh-contoh thumbnail yang saya dah buat untuk video-video saya. Itu saja untuk hari ini. Terima kasih kerana menonton. Bye. Jangan lupa like dan subscribe channel saya.